kemudian telah mendapati sebuah kenderaan jenis Honda City berwarna hitam dinaiki oleh satu lelaki telah tiba di Bekasi. Seterusnya, suspek berkenaan telah keluar daripada kereta berkenaan dan telah mengambil satu beg berwarna merah jambu di bahagian bonet belakang kereta berkenaan dan meletakkan beg tersebut di sebelah penumpang hadapan. Sejurus itu, pihak sebuah telah menahan suspek berkenaan dan hasil daripada pemeriksaan di dalam kenderaan tersebut, kita telah menjumpai iaitu satu beg yang mana di dalam beg tersebut ada 5 bungkusan Luxina berwarna hijau yang bertulis Guan Yingwang. Di dalamnya berisi bahan kristal disyaki dadah membahaya jenis metamfetamin dan anggaran berat ialah 5,157.39 gram. Dan seterusnya pihak sebuah telah membuat pemeriksaan lanjut di dalam kenderaan berkenaan dan turut menjumpai lagi sebanyak 4 bungkusan plastik berwarna hijau juga tertulis Guan Yingwang yang mana di dalamnya juga berisi dadah yang sama jenis, iaitu anggaran beratnya 4,126.24 gram. Jadi, keseluruhan rampasan dadah adalah berjumlah 9,283.63 gram. Suspek berkenaan kita telah tahan di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Bahaya 1952 dan memang telah dipohon. Kita telah berjaya mendapat 7 hari bermula pada tarikh tangkapan sehingga 22 hari bulan 4 2001.